Time to Nature Walk. Dah lama rasanya tak berjalan-jalan menikmati ciptaan Tuhan kan? Hari ni bolehlah kita belajar sambil berjalan-jalan. Bahan-bahannya ialah Nature Walk List, gam dan juga pita pelekat. Bismillah. Anak-anak perlu menyelesaikan tugasan dengan mencari semua yang ada dalam Nature Walk List. Here we go. Selain menambah kosakata anak pada petang ni, bolehlah juga kita menikmati keindahan semula jadi. Subhanallah, seronok rasanya dapat belajar dengan alam yang tak pernah berhenti berzikir. Okey, leaf check, rock check, stick check, grass check, flower check. The last one, sand check. Selamat berjalan-jalan semua. Bye.